Dan saya sendiri adalah mangsa kepada pencabulan hak kebebasan bersuara ini. Lebih daripada 100 video saya telah diturunkan, 7 akaun TikTok saya telah disekat. Kalau pendapat dia berbentuk kata benci, dan kita juga akan menormalisasikan perkara-perkara ini. Khususnya TikTok hari ini antara penyumbang utama polarisasi dalam politik dalam pemikiran anak muda. Jadi tak kisahlah kerajaan Madani ke, kerajaan keluarga Malaysia ke, kerajaan Abah ke, kita simply tak nak abuse of power berlaku dalam kerajaan. Salam sejahtera, anda sedang menonton Lapang Dada Terbitan Malaysia Kini bersama saya, Saif Akmal. Lapang Dada ialah rancangan yang bertujuan untuk membolehkan rakyat Malaysia yang berbeza perspektif tentang isu berkumpul di satu forum untuk perbincangan. Kami mahu merapatkan jurang maklumat dan menggalakkan dialog di kalangan rakyat Malaysia untuk meningkatkan persefahaman antara satu sama lain. Hampir sedekat cara kita melihat berita sudah berubah secara dramatik. Di Malaysia sahaja, audiens terhadap berita tradisional ini telah berkurang hampir separuh sejak 2017 hingga kini. Manakala sosial media mendapat tempat dalam kalangan masyarakat sebagai sumber berita utama. TikTok adalah salah satunya dan juga antara yang terpantas berkembang di negara ini setakat Januari 2023. TikTok mempunyai hampir 21.9 juta pengguna. Beberapa pengkaji turut mendapati bahawa TikTok lebih menggalakkan minat politik dalam kalangan anak muda berbanding platform media sosial yang lain. Tahap libat seseorang di TikTok juga merupakan penanda penting sikap dan penlibatannya dalam isu politik. Namun trend ini menimbulkan kekhawatiran kandungan TikTok adalah disusun ikut minat pengguna masing-masing dan sering mewujudkan echo chambers di mana pengguna hanya terdedah kepada pandangan yang sama sekaligus menghadkan pendedahan kepada perspektif yang pelbagai. Ini hanya akan mengukuhkan kepercayaan politik sedia ada seseorang. Videonya yang sangat pendek boleh menyebabkan isu-isu rumit diringkaskan secara keterlaluan dan algoritma TikTok yang memberatkan konteks viral atau tular menyebabkan maklumat terlalu sensasi atau maklumat palsu mudah disebar dengan luas. Tambahan pula, langkah TikTok untuk membendung maklumat salah dan palsu dilihat tidak bersungguh. Hashtag seperti 13 Mei yang menjadi trend ketika kempen pilihan raya pada 2022 menjadi contoh bagaimana kandungan video berbahaya yang mempunyai retorika perkauman dibenarkan di platform tersebut selama beberapa hari sebelum diturunkan. Baru-baru ini, pempengaruh sosial media Rajeswari Apahu telah meninggal dunia sehari selepas membuat laporan polis terhadap gangguan cyber yang mengugut untuk merogol dan membunuh beliau. Kini kerajaan bercadang dan meletakkan tanggungjawab terhadap pemilik platform untuk memastikan keselamatan di alam maya. Sementara itu, cadangan pihak kerajaan untuk mengenakan lesen terhadap platform media sosial dan aplikasi mesej telah menimbulkan perbahasan mengenai kebebasan bersuara. Rentetan itu daripada jumlah permintaan yang mencatat rekod agar TikTok menurunkan video pada tahun lalu dilihat berpotensi menekan suara-suara yang membangkang. Wajarkah kerajaan mengetatkan peraturan terhadap media sosial dengan alasan untuk membendung berita palsu dan ucapan kebencian atau hate speech? Adakah peraturan yang ketat dapat mengimbangi diskusi ilmiah dalam kalangan masyarakat dan melindungi kebebasan bersuara? Hari ini kita ada panelis bersama kita. Mungkin ada yang bersetuju untuk perundangan yang lebih ketat, ada juga yang bersetuju untuk kawal selia kendiri tanpa membabitkan autoriti atau fokus kepada literasi terhadap penggunaan media. Topik kami pada hari ini ialah TikTok, politik dan belia, celaru atau cakna dengan maklumat semasa. Tanpa melengahkan masa lagi, pernyataan pertama saya adalah TikTok dilihat memberi lebih banyak mudarat daripada manfaat terhadap wacana politik dan pengajian am dalam kalangan anak muda. Baik, yang bersetuju sila angkat tangan, yang tidak bersetuju atau pandangan atas pagar tidak perlu. Baik, siapa yang bersetuju? Tidak ada yang bersetuju. Baik, boleh kita mulakan daripada Naim. Saya sangat tidak bersetuju dengan pandangan bahawa TikTok ini membawa lebih banyak mudarat daripada manfaat untuk wacana politik. Dengan hanya internet dan telefon bimbit, mereka boleh menonton pelbagai wacana politik beribu-ribu. Rencam jenisnya, ada yang sokong PAS, ada yang sokong Bersatu, ada yang sokong UMNO, ada yang sokong PH. Dan kalau kita lihat kandungan politik ataupun wacana politik di dalam TikTok itu adalah di dalam format yang lebih menarik. Anak muda sekarang ni tidak mahu baca berjela-jela artikel-artikel berkenaan dengan politik untuk memahami satu-satu isu. Jadi di dalam TikTok ini, dia memberi satu solusi dan ini dapat menarik minat anak-anak muda untuk memahami berkenaan dengan isu-isu politik dan akan meningkatkan kesedaran politik mereka. Dan akhir sekali bagi saya, paling penting sekali adalah pendemokrasian wacana politik itu.
sebelum ini banyak wacana-wacana politik dia didominasi oleh golongan-golongan politik elit. Didominasi oleh syarikat-syarikat media yang gergasi. Tetapi hari ini sesiapa sahaja yang mempunyai telefon bimbit dan internet boleh untuk menjadi pengupas politik. Boleh untuk berpartisipasi secara aktif di dalam perbincangan-perbincangan isu-isu semasa yang membabitkan negara dan dunia. Baiklah, saya pun tak setujulah dengan pernyataan tersebut sebab bagi saya TikTok ni merupakan satu platform yang terbaik untuk kita fahami tentang apa yang sebenarnya berlaku. Kalau kita tengok dekat sistem pendidikan kita, pengajian am, kita hanya belajar sewaktu jika anda ambil tingkatan 6 lah macam saya. Tapi kalau dekat sekolah menengah, bahagian sejarah pun kita hanya sentuh sedikit saja pasal sistem perundangan di negara ini. Dan apabila ada TikTok, macam Naim katakan, kita boleh dapatkan pelbagai perspektif dan fahaman. Macam saya sini, saya kadang-kadang tengok video Naim juga. Saya tengok perspektif beliau daripada tentang satu perkara. Kita telah pun lihat pada PRU yang lepas, PRK juga, iaitu Saudara Fahmi Reza. Beliau mengadakan kelas demokrasi yang bermula di TikTok. Beliau membuat video-video yang mendidik masyarakat berkenaan dengan isu-isu semasa sistem perundangan kita. Dan ini adalah perkara yang sangat penting sebab jika kita tiada benda-benda macam ni, bagaimana anak-anak muda akan memahami apa yang berlaku. Dan saya juga setuju dengan pandangan Naim yang mengatakan bahawa syarikat media, kita sering lihat mereka mempunyai certain pandangan tentang sesuatu perkara dan ia mungkin lebih berpihak kepada pihak kerajaan of the day seperti mana yang kita telah pun lihat berlaku sebelum ini. Saudari Waslah bagaimana? Mungkin kalau kita lihat tu, soalan dia actually kita tak boleh kata absolute lah. Kemudaratan sahaja, kena balance juga pandangan dia. Yang saya selalu bimbang bila kita kata anak-anak muda yang boleh ada akses yang terbuka, suara mereka yang pelbagai suara dan pendapat. Pada masa yang sama, kita juga wujudkan echo chambers. Right? Echo chambers ini akan ada bahaya dia amat tinggi. Sebab you sekarang bergaul dengan orang-orang yang mempunyai pendapat sendiri. So yang kalau pendapat dia baik, berdemokrasi, okay, tapi kalau pendapat dia berbentuk kata benci, dan kita juga akan menormalisasikan perkara-perkara ini. So I think kita kena balance lah kebaikan dia dengan juga kemudaratannya. Baik, Zaim, bagaimana pandangan anda? Basically saya bukannya tidak bersetuju dengan pendapat tersebut, tapi saya nampak timbang tara antara mudarat dan juga manfaat itu dia adalah equal. Betul, saya agree dengan apa yang dikatakan oleh saudara Abkari dan juga saudara Naim. Memang dia provide information, dia provide cara untuk kita communicate and stuff. Tetapi mudaratnya adalah dia bersifat terlalu one way. Bila kita cakap tentang memberi maklumat seperti pengajian am, dia sangat bagus, saya sangat puji. Tetapi kerana ada isu echo chamber yang berlaku, wacana itu tidak berlaku, maka dia memberikan mudarat. Kerana seseorang boleh berpegang hanya pada satu pemahaman dan kekal jumuk dan juga rigid dengan pemahaman tersebut dan tidak perlu diusik dengan naratif lain. Simply kerana algoritma dalam TikTok, dalam IG dan sebagainya membenarkan mereka untuk terus duduk dalam pekong yang sama. Sebab memang tak banyak perbincangan. Even like kalau kita katakan ada perbincangan, memang adalah dalam komen, ruangan komen. Tapi kalau kita baca ruangan komen itu sendiri, kebanyakannya bersifat macam palatoism ataupun main tabur je dia nak cakap apa. Peranan TikTok ni memang membawa manfaat dan mudarat pada masa yang sama. Cuma dari segi keseimbangan tu perlu bergantung, kebergantungannya bukan saja kepada satu pihak iaitu pengguna, tetapi kepada pemegang taruh yang lain seperti kerajaan, seperti persatuan cyber dan juga ahli politik dan juga aktivis pemuda supaya untuk memastikan bahawa peranan TikTok terutama sekali lebih kepada kemanfaatan. Isunya bukan sama ada social media membawa kepada manfaat ataupun mudarat, tetapi apakah langkah-langkah dan usaha-usaha yang digunakan untuk memastikan bahawa social media ini terus boleh diamalkan dengan dalam keadaan yang damai dan tenang.
pada pandangan saya, kelompok politik mempunyai teori agenda setting. Satu badan kumpulan manusia yang jelas sentiasa membentuk agenda setting. Dan juga di dalam platform media sosial, saya ambil contoh sebagai seorang influencer, menggunakan pendekatan sensational, menggunakan emosi sehingga menarik, dan dia mudah menarik orang panggil apa, audience. Dan mana konteks penyampaian itu, sama ada ia benar atau tidak ada platform apa panggil satu mekanisme yang jelas di dalam platform TikTok berkenaan. Jadi bila dia viral, memberi kesan pemahaman kepada individu yang kebanyakan, akhirnya dia boleh merencatkan pemahaman pendidikan politik itu sendiri. Ini indirectly boleh memberi ancaman lah kepada pemahaman generasi muda, sebab kelompok yang muda ini lebih mudah terbentuk dalam teori itu tadi. Dan kalau dalam pendidikan formal, dia ada sandaran, rujukan, dan ada murabi ataupun pengajar, pendidik yang boleh bersandar. Kalau ada kesalahan dalam pemahaman itu boleh dirujuk semula. Dalam konteks TikTok, itu memberi satu permasalahan yang jelas. Baik, saya melihat bahawasanya walaupun tidak ada yang mengangkat tangan ketika pernyataan dibacakan tadi, namun saya dapat lihat ada kepelbagaian orang kata pendapat juga mengenai topik ini. Jadi saya bukakan floor ini untuk anda semua untuk berbincang. Mungkin siapa yang nak mulakan? Boleh? Saya ingin sentuh sedikit berkenaan dengan echo chamber yang sering diperkatakan berkenaan dengan TikTok. Bagi saya, fenomena echo chamber ni sebenarnya bukanlah fenomena yang baru. Dia sebenarnya fenomena yang sangat lama. Daripada zaman dahulu kala lagi, orang-orang yang minat kepada set-set politik tertentu akan beli surat khabar set-set politik tertentu. Mereka akan baca berita set-set politik tertentu juga. Mereka akan baca Utusan, bukan Malaysia Kini, bukan Sinar Harian. Semua ada lain-lain. Harakah mungkin. Jadi echo chamber ni sebenarnya telah lama berlaku. TikTok cuma mungkin telah mengamplifikasikan sedikit. Dan saya tidak pasti sama ada mekanisme untuk memastikan tiada echo chamber itu tidak berlaku. Bagi saya sangat mustahil. Because orang yang minat pokok mahu menonton video berkenaan pokok, orang yang minat kucing akan mahu melihat video berkenaan dengan kucing. Tetapi sama ada berkenaan dengan wacana politik itu sendiri, saya rasa itu terpulang kepada setiap individu. Jika mereka memang mahu mendapat naratif daripada pihak-pihak tertentu sahaja, itu adalah peluang mereka, itu adalah kebolehan mereka. Dan saya rasa itu bukan tanggungjawab kerajaan ataupun sesiapa untuk memberitahu mereka kena dengar dua-dua pihak. Tapi bagi saya sebagai seorang pelajar sains politik, of course saya akan sure semua untuk mendengar semua pihak, tetapi sudah pasti itu adalah tanggungjawab masing-masing. Saya ingin menambah sedikit soal TikTok ni, sebab kalau TikTok ini adalah satu penciptaan dibentuk oleh syarikat berpangkalan daripada China, kalau dia adalah satu norma platform yang baik, persoalannya kenapa kerajaan China sendiri memisahkan penggunaan TikTok itu sendiri di antara rakyat China dan juga penggunaan TikTok di seluruh dunia yang lain. Sudah pasti TikTok ini juga terkenal tentang soal algoritma. Penggunaan algoritma ini dia boleh jadi sangat baik dan dia juga boleh jadi sangat tidak baik. Kembali kepada agenda setting. Agenda setting perkumpulan membentuk satu naratif di dalam platform TikTok itu dibantu oleh algoritma TikTok itu sendiri. Algoritma ini yang tidak dapat dikawal oleh pihak kerajaan, tidak dapat dikawal oleh mana-mana institusi berpusat dalam dunia kecuali kerajaan China. Ini menjadi perdebatan juga bukan hanya di dalam negara kita, perdebatan di peringkat antarabangsa, termasuk China dan beberapa negara lain telah blok, menyekat penggunaan TikTok. Dan ini konteks yang lebih luas. Bukan hanya soal kecenderungan kepada satu parti politik. Kalau sentuh soal geopolitik, ia memberi gambaran yang jauh lebih luas. Dan dalam konteks hari ini, Persatuan Pengguna Cyber menggesa soal kita nak melindungi kedaulatan negara kita daripada kerap kita dicerap maklumat dan data oleh pihak luar. Kita bergantung membincang soal platform yang kita tidak ada hak dan kuasa pun terhadap platform berkenaan. Kedua-dua opini very interesting sebab isu dia sekarang, adakah masalah dia TikTok atau kalau kita pergi kepada isu politik, yang TikTok yang jadi ni dia medium saja. Dia medium dari siapa yang pemberi maklumat dan juga penerima maklumat. So
sebenarnya cabaran dia dari dua-dua pihak ini. Bukan medium. Sebab medium asyik tukar. Hari ini TikTok. Mungkin next year is already satu lagi platform yang lain. Right? So dia asyik tukar. Medium dia tukar. Yang tak tukar ialah cara kita, etika berpolitik. Dan juga cara kita sendiri dapat memahami maklumat yang kita dapat berfikir dan juga dapat berdebat menggunakan maklumat-maklumat yang ada. So, I think kita kena rethink like, bagaimana kita nak menangani kemudaratan-mudaratan yang ada di medium yang terlibat bila kita sendiri tidak dapat menangani cara kita menerima maklumat. Right? Sebenarnya yang kita perlu cabar ialah bagaimanakah pendidikan anak-anak muda sekarang, ya, adakah mereka bersedia untuk untuk melihat maklumat yang mereka terima dan dapat menilai maklumat yang mereka terima dan dapat membuat keputusan sendiri mengikut maklumat yang mereka terima. Setelah mendengar pernyataan pertama tadi, jadi kita kembali ke pernyataan kedua kita, iaitu anak muda bukan audiens yang bersifat pasif. Mereka kritikal dalam meneliti maklumat, tidak kira apa jua algoritma di platform mereka. Jadi siapa yang bersetuju silakan angkat tangan. Baik, okey, mungkin kita perlukan pendapat daripada yang bersetuju dahulu. Saudara Naim. Okay. Pertama sekali, saya sangat setuju dengan kenyataan tersebut. Kerana kalau kita lihatlah, anak-anak muda hari ini mereka lahir di dalam dunia digital. Mereka jauh lebih celik IT berbanding dengan mereka yang lebih berusia. Jadi mereka sebenarnya sudah sangat faham bagaimana media sosial dan digital dan IT ini berfungsi. Jadi mereka sebenarnya sangat kritikal berkenaan dengan kandungan-kandungan yang mereka terima online. Berkenaan dengan algoritma pula, anak-anak muda ni diorang sudah tahu dah algoritma itu ada. Jadi mereka sudah tahu bahawa echo chamber itu akan dicipta berdasarkan apa yang mereka tontuni. Jadi mereka sukar untuk didapat kesan berkenaan dengan algoritma itu kerana mereka tahu apa yang memberi kesan tersebut. Dan bagi saya lah, secara generalisasi, anak muda sekarang ini minda mereka lebih terbuka. Mereka lebih mudah untuk menerima pendapat yang pelbagai rencap. Jadi kalau kita lihat kepada pola pengundian, kepada orang-orang yang lebih berusia ni, mereka lebih fix. Diorang dah vote BN waktu umur 20 tahun dulu, sekarang 60 diorang akan vote benda yang sama. Vice versa kepada parti-parti politik yang lain. Jadi anak muda ini mereka lebih kritikal, mereka lebih cakna berkenaan dengan isu-isu semasa. Jadi, Abkari sebagai anak muda, student, tidak bersetuju dengan kenyataan tersebut. Saya bukan tak bersetuju langsung, saya kurang bersetuju dengan kenyataan ini sebab nak katakan semua anak muda ni mereka teliti maklumat tak adalah betul sangat. Kita lebih berbincangkan tentang celik maklumat. Sebab sebagai contohlah, saya nak kata saya ni pro menggunakan TikTok jauh sekali. Kalau nak lawan dengan saudara Naim lah. Saya nak buat video pun kadang-kadang struggle. Tapi saya tahu macam mana nak check sources, saya celik maklumat. Tapi itu tak boleh diperkatakan untuk kesemua anak muda sekarang ni. Sebab kalau kita tarik balik kepada apa yang diperkatakan sebentar tadi berkenaan dengan kes isu perkawaman semasa pilihan raya umum pada tahun 2022, kita lihat banyak sangat video yang mengatakan berkenaan dengan Mei 13 dan bagi saya, jika betul anak muda kritikal dalam meneliti maklumat, perkara ini takkan berlaku. Kerana Mei 13 ini adalah bukan satu perkara yang seronok, kita boleh katakan. Ia adalah hari hitam di dalam sejarah negara ini. Negara kita yang memang aman damai, tapi pada satu hari tersebut berlakunya pertumpahan darah dan itu adalah perkara yang tak sepatutnya diungkit oleh mana-mana pihak untuk dijadikan sebagai konten. Lagi-lagi konten politik. Dan apabila perkara ini dibangkitkan, bukan saja seorang tapi ramai buat video berkenaan Mei 13 ini yang menggunakan seolah-olah sebagai satu ugutan kepada mereka yang tak menyokong idea mereka, itu jelas menunjukkan bahawa anak-anak muda ini kurang faham tentang isu tersebut. Kerana mereka nampak seorang buat video berkenaan tu, dia dengar saja tanpa membuat semakan terhadap apa yang diperkatakan, mereka ikut saja. Baik, Saudari Washla, bagaimana? Saya sokong penuh apa yang dikatakan oleh Encik Abari tadi. Adakah kita sekarang sudah ada remaja, anak muda yang betul-betul boleh fikir sendiri? Right? Akses dia memang ada. Technicality, pemahaman secara teknikal memang sudah ada. Tapi kalau dari sekolah lagi, kita tidak
diajar bagaimana kita memikir, bagaimana kita boleh ada pendapat berbeza, boleh berbahas, right? And exactly the same thing ya, kalau kita lihat perbezaan siapa pengguna TikTok dengan say maybe Twitter, right? So bila kita lihat masa pilihan raya ke-15 masa tu, kita ada buat pemantauan monitoring, right? Bila video-video Mei 13 ni menular, apa yang kita lihat ialah kalau di TikTok semua ikut saja. Ya, tak ada siapa tentang atau memberi, memang ada sedikit maybe, right? Tapi jarang kita lihat dalam masa 2-3 hari itu ya, orang yang memberi penjelasan, right? Tapi kalau video yang sama dibawa muat naik di X atau Twitter, masa itu kita boleh lihat cara pemikiran orang sudah lebih lain sedikit. Mereka menentang, right? Ada yang mencabar. So I think it's really isu algoritma ni amat penting. Dia membawa kita kepada satu konsep di mana kita mengikut pemikiran orang lain, right? Dan dengan mengikut pemikiran orang lain, kita sudah normalisasikan perkara-perkara ini. So saya rasa seolah-olah it's like macam missed opportunity. Ada teknologi, ada skill, tapi sebab cara pemahaman kita ni masih limited, right? Kita tidak dapat leverage akses yang kita ada ni. Baik, Saudara Zaim, bagaimana pandangan anda? Saya walaupun mahasiswa, saya sebenarnya agak jujurnya memang sangat pesimis dengan anak muda daripada kelompok umur saya lah, iaitu Gen Z dan juga ke bawah. Di peringkat sekolah lagi melalui pendidikan silibus semua, kami tiada langsung medium ataupun akses, tidak diberikan ruang ataupun peralatan untuk memahami dan juga menilai naratif. Semudah membezakan antara yang betul dengan naratif dengan propaganda. Saya beri contoh, saya ada tengok satu keratan akhbar lah tentang YB Stephen Sim. Dia di Geneva punya convention tentang buruh. Basically if you read the article, dia sebenarnya nak mengatakan tentang kontrak sosial in term of buruh, pekerjaan dan sebagainya. Tetapi benda tu diletakkan di TikTok, ditepek sebagai satu benda yang fear mongering. Konon-kononnya macam orang Cina cuba nak ubah kita punya social contract and stuff. Padahal that's not the thing. Jadi semudah untuk check the sources, anak muda sangat lemah. Katakan kalau ada perbezaan idea, perbezaan pendapat ataupun another kind of narrative untuk memperbetulkan kefahaman tersebut, mereka simply tak nak terima. Ini adalah masalah tentang generasi kami lah, yang sebenarnya saya sangat pesimis dengan cara mereka membezakan maklumat. Saudara Jason, bagaimana? Saya sememangnya sangat bersetuju dengan saudari Waishla, kerana perlunya kita buat perbezaan di antara pemikiran kritikal dan celik teknologi ataupun celik maklumat, celik IT. Kerana tidak dapat dinafikan bahawa golongan pemuda-pemudi dan sangat fasih dan canggih dalam pendekatan mereka terhadap penggunaan teknologi. Akan tetapi pada masa yang sama, ramai juga yang tidak begitu fasih dan tidak begitu sedar, tiada kesedaran yang mendalam terhadap isu-isu politik, kerana tiada kebijaksanaan, kalau saya boleh gunakan istilah tersebut, dalam menilai, dalam membuat penimbangan yang seharusnya terhadap isu-isu politik, isu-isu yang sensitif. Kita ambil contoh yang sangat ketara, iaitu menjelang pilihan raya yang ke-15. Ramai pemuda-pemudi yang menjadi audiens ataupun menjadi pengguna TikTok terjerat dalam propaganda. Soal dipanggil digital literacy, literasi digital. Sebenarnya digital literacy ni tidak pernah diajar dalam sistem pendidikan negara kita. Sebab tu di peringkat MCC kita gesa supaya sistem pendidikan digital ini perlu ada di sekolah, supaya pemahaman tentang informasi di dalam internet itu ada satu garis panduan baru. Kalau generasi hari ini, Alpha sebagai contoh, generasi anak saya 12 tahun yang sulung, dia tengok di situ dan dia mungkin akan ada tanya saya, tapi banyak yang dia tak akan tanya. Dia akan tanya, mungkin dia tengok 100 konten, dia akan tanya satu yang paling dia tertarik. Tapi the rest of it, dia akan keep in mind sebagai sub-memory dia, dalam subconscious mind. So, apa yang merisaukan adalah penterjemahan
Itu tadi. Tengok kepada pilihan raya baru ni di Sungai Bakap, saluran 9 semua beralih undi. Contoh bukan pemilih kerajaan. Jadi platform media sosial, khususnya TikTok hari ini antara penyumbang utama polarisasi dalam politik dan pemikiran anak muda pada hari ini. Dan yang merisaukan adalah bila tidak ada satu sandaran ilmu mentafsir maklumat dalam platform media sosial itu, memberikan pemahaman yang long term, baru dia macam menyesal. Benda ni 10 tahun lepas orang ni buat bagus dah, tapi sebab kita tak faham waktu tu, hari ni kita menyesal hari ni. Saya buka floor ini untuk diperbincangkan dalam kalangan kalian. Kalau boleh saya nak. Boleh? Silakan. Terima kasih kepada semua panelis-panelis yang lain. Saya mendengar semua hujah-hujah, banyak yang saya terima. Tetapi berbalik kepada soalan yang ditanyakan, saya tetap menegaskan yang saya langsung tidak setuju. Kerana bagi saya, persoalan tersebut ada unsur diskriminasi umur. Kita tidak boleh ambil sedikit segelintir yang bermasalah dan generalize kepada semua anak muda. Memang ada yang bermasalah, yang tidak bertanggungjawab, yang telah memainkan sentimen isu 13 Mei dan sebagainya ketika pilihan raya umum yang lepas. Tetapi kita tidak boleh generalize semua anak muda. Semua anak muda tidak kritikal kerana segelintir ini memainkan isu itu. Dan kalau korang tengoklah dekat Facebook, dekat WhatsApp, ramai je orang-orang tua yang memainkan sentimen yang sama, memainkan isu yang sama. Jadi bagi saya, dalam satu kelompok komuniti keluarga Malaysia 34 juta orang ini, ada yang aktif berfikir, ada yang pasif berfikir, ada yang muda, ada yang tua. Kita tidak boleh diskriminasi kata hanya anak muda saja yang pasif, anak muda saja yang tidak kritikal. Itu tidak benar sama sekali. Saya nak tambah sikit lah. Betul, sebab kita risau tentang generalization kan. Jadi untuk avoid that kind of thing, saya nak memaparkan satu data lah yang saya baca berdasarkan indeks belia Malaysia tahun 2023. So basically dalam indeks tu skor kita meningkat. Tapi ada dua skor yang kita sangat-sangat corot, iaitu tentang isu politik, demokrasi dan juga kenegaraan. Yang mana belia on average hanya capai 50 skor je. Yang lain semua ada 80, 70, 90. So bila ditengok balik kenapa kita capai skor yang sangat rendah untuk belia, adalah simply anak muda tahu, tapi pertama mereka tak nak terlibat dengan perbincangan, mereka tak nak follow up dengan apa-apa bentuk dasar, dan mereka simply menjadi ignorant ataupun jahil dengan manfaat ini apa semua. Jadi ini adalah something yang kita boleh katakan it portray dalam suasana media sosial kita lah. Sebab betul kita taklah nak diskriminasikan umur, tetapi majoriti pengguna media sosial adalah belia, dan majoriti komposisi populasi di Malaysia adalah daripada belia. Make up to almost like more than the majority lah nak dibandingkan dengan kelompok lain. Dan juga anak muda yang paling tinggi keterlibatannya soal social media dan sebagainya. Jadi kita boleh katakan at one point we are not generalizing yang anak muda semua teruk. Contoh masa kita berbahas dan mereka yang ada peluang pendidikan, mereka ada satu daya kritikal yang bagus. Tetapi majority of them, they are really passive. To the point yang macam saya cakap tadi lah, semudah memisahkan antara fitnah, antara naratif dan juga sebagainya. They don't have the critical thinking untuk at least bertanya, betul ke apa yang aku baca ni? Saya mungkin ada pendapat yang sedikit berbeza tentang isu aktif dengan pasif tu, ya. Saya rasa ia bukan isu diskriminasi umur, right? Tapi isu dia adakah pengguna social media ataupun even messaging apps, pasif ke aktif, tidak kira umur. Tapi kalau kita lihat pengguna Facebook, masih lagi mereka, maybe late 40s, 50s, 60s, 70s, right? Mereka masih juga pasif, right? Mereka akan ikut apakah pendapat orang ramai. Even on messaging app kan, WhatsApp ke and so on, mereka share tapi tak ada perbincangan, right? Jarang ada perbincangan. I'm just forwarding, right? Same content yang sama, tapi tidak ada pemikiran sama ada konten ni boleh diterima ke, okay? Apakah unsur-unsur kandungan message ini. So that's why saya rasa seolah-olah saya agree passive, okay, but passive across board. Saya nak menambah sedikit. Dia naif sangat kepada generasi yang lebih muda bila dia menyukai satu karakter dalam media sosial itu, dan dia rasa karakter itu ada dengan dia. Dia rasa ada similarity, kesamaan. Dan akhirnya kelompok ini mengikut, dan kalau ada bangkangan daripada pihak lain terhadap fakta yang dikeluarkan, dia akan cenderung untuk nak backup. Sebab dia rasa dia bukan sebab fakta, dia rasa sebab karakter. Jadi ini yang kita risaukan.
pembudayaan ini merosakkan pemikiran anak muda secara tak langsung sebab dia tidak ada tata kelola dekat area ni. So kalau selepas 5 tahun ke hadapan baru dia tahu rupanya si A ni kan sebelum ni duk bercerita je, bercakap je, dia palatau je, ataupun dia cakap benda yang sebenarnya bertujuan ada agenda setting dalam konteks politik, dia memberikan kecewaan yang teruk kepada anak muda ni. Dia rasa macam putus harapan terhadap politik. Dan ini lebih parah. Sebab apa? Dia akan menghakis satu demokrasi, yang kedua menghakis kalau mereka ini duduk di tampuk kerajaan. Sebab tu kalau kita tengok dalam negara kita, semakin lama semakin fungsi kerajaan tu semakin hilang harapan daripada masyarakat. Jadi ini senario yang tak sihat sebab agenda setting yang paling kuat dalam media sosial adalah penggerak yang dipanggil cyber troopers. Sentiasa menggerakkan suatu mencapai matlamat politik masing-masing. Dan naratif yang digunakan dalam cyber trooper ni sentiasa negatif. Ini yang kita tak nak sebab dia memberi pengaruh tanpa sedar kepada anak muda. Kepada penonton di luar sana, anda sedang menonton Lapang Dada, program yang diterbit oleh Malaysia Kini. Sesuatu yang kami banggakan adalah laporan kami yang bebas dan mendalam. Anda boleh melanggan Malaysia Kini atau menderma dengan mengimbas kod QR yang tertera di skrin anda. Sokongan anda akan membantu kami untuk kekal bebas. Baik, pernyataan kita yang ketiga adalah semak fakta dan label amaran terhadap maklumat palsu lebih efektif berbanding menurunkan kandungan. Jadi siapa yang bersetuju boleh angkat tangan. Yang tidak bersetuju, okey, tak apa. Baik, kalau kita mulakan dengan yang bersetuju dulu. Cuma kali ini saya nak mulakan daripada saudari Waslah pula. Bagaimana pandangan anda? Okay, so kita kalau kita lihat tabiat social media ini, bila sudah ada satu message, cara dia jadi viral ni amat cepat. Dan dia jadi viral bukan saja platform yang sama, say TikTok, konten di TikTok, right? Dia akan jadi viral di platform-platform yang lain juga, because there's cross-platform engagement, right? So bila kita muat turun sahaja, it's too late. Kita dah ada, we've taken a screenshot, dah pergi, God knows where, dia dah pergi mana dah, right? Tapi kalau setiap kali, kalau boleh, ada message yang katakan, okay, this is fake, atau ada verified content. Macam sekarang di X ada kan? So this is like the verified content and things like that, or unverified content and things like that. So then kita akan berfikir sedikit, kenapa ni jadi, right? Kalau kita boleh berfikir lah, right? So akan berfikir sekali. Kalau dah muat, turun, no, what do you say that? Dah remove, right? Kita tidak tahu apa masalah dia. Mungkin satu hari ada, satu hari lagi tak ada dah. Itu saja. Yeah. I think it's just the message yang kita nak hantar ni mesti clear dan buat orang memikir sedikit lagi. Kalau ikut kaedah ini, pihak kerajaan dah implement, bukan hanya kerajaan hari ini, kerajaan sebelum-sebelum ini. Adanya rancangan di TV1 sebagai contoh, biar betul, biar sahih, panel dan sebagainya, dan melabelkan kandungan-kandungan itu tadi. Tetapi pembentukan kandungan palsu itu jauh lebih cepat dan lebih banyak berbanding dengan proses nak menyatakan berita itu benar ataupun tidak. Dia memang akan makan masa yang panjang. That's why mekanisme kawalan yang lebih awal lagi, iaitu di peringkat pembuatan konten itu sendiri perlu dilakukan. Sebab bila konten dah tersebar, dia dah memberi kesan sebahagian yang menonton dan mengambil maklumat dan mempercayai maklumat berkenaan. Kita pernah dengar contohnya ada anak muda pergi ke NASA last time. Tersebar. Kemudian percayalah semua orang kan. Rupanya palsu. Kan? Kita punya bomba percaya kagum, tapi rupanya budak ni consider scammer lah kan. Tapi bayangkan itu peringkat yang terlalu sensation lah. Ini yang di peringkat yang micro dalam society kita. Mungkin tak duplicated method diguna dalam politik, duplicated amount of society. Ini yang jadi pada mangsa cyberbully itu contoh kan. Oh, dia kata dia ni pelacur lah, dia kata inilah, dia beri tekanan kepada ini sehingga tak dibunuh diri. Jadi rantaian akhirnya bentuk perkataan cyberbully. That's why pengesahan ini, mekanisme untuk di peringkat tata kelola perlu ada lebih awal. Pengesahan itu panggil hujung-hujung nak memberitahu maklumat ini adalah palsu ataupun benar. Saya faham apa maksud Cik Siraj mengatakan berkenaan itu. Sebab saya memang setuju. Sebab bila macam contoh kes NASA tu, sebab tak silap saya waktu tu Perdana Menteri sendiri pada ketika itu pun beliau mengucapkan tahniah. Padahal percaya je. Jadi tapi kerisauan saya berkenaan inilah, sebagaimana apa-apa undang yang dibuat oleh satu pihak kerajaan, ia berpotensi untuk dipersalahgunakan. Jadi apabila kerajaan mengambil tindakan untuk turunkan kandungan, persoalannya kandungan apa yang akan diturunkan. Sebab selalu kita lihat kalau pihak kerajaan akan menggunakan Akta Komunikasi Multimedia, Akta Hasutan. Dan saya tertariklah kepada Akta Hasutan ni
Section 3 berkenaan dengan seditious tendency. Tak ada apa-apa definisi apa itu sebenarnya seditious tendency. Jadi dia akan membuka kepada satu persoalan, apakah kriteria ataupun justifikasi kerajaan untuk turunkan kandungan tersebut. Sebagai contoh, isu Black Rock. Itu adalah perkara yang patut dibincangkan dengan lebih lanjut. Tapi saya tertarik, tak silap saya hari itu KJ dia ada buat video, tapi tahu-tahu video tu ditarik turun. Saya pun tak pasti sebab apa. Jadi dia membuat persoalan lah kalau ramai orang buat video berkenaan sesuatu topik yang tak bersetuju dengan pihak kerajaan. Kalau kerajaan atas alasan mereka nak memastikan tak ada fake news ke apa, mereka akan turunkan kandungan tu. Walaupun ia adalah fair comment. Bila kita compare semak label dan juga turunkan kandungan, saya rasa semak label lagi berfungsi. Macam di X ada community notes. Sebab saya pernah tengoklah F1, saya tengok F1, saya tengok satu tweet oleh pihak F1, mereka mengatakan driver ni baru masuk this session. Tapi dalam community note tu akan katakan sebenarnya palsu. Dan bagaimana satu organisasi yang menyimpan maklumat tentang pelumba mereka pun boleh tersilap. Dan saya rasa ia adalah satu perkara yang lebih baiklah kalau nak dibandingkan dengan turunkan kandungan. Saudara Jason, bagaimana? Bagi saya mudah sahaja. Pada khidmat saya, pendekatan yang perlu ialah kepelbagaian. So jadi kita perlu merujuk dan memastikan keterlibatan semua pemegang taruh, all the stakeholders, dan di antara pemegang taruh yang utama ialah suka atau tak suka kerajaan. So kerajaan mempunyai beban dan amanah untuk memainkan peranan yang lebih ketara, lebih mendalam. Jadi ini memerlukan intervensi kerajaan untuk memastikan bahawa situasi tidak keterlaluan ataupun situasi masih terkawal. Sebab itu saya juga ingin merujuk kepada saranan dan pandangan saudara Siraj yang menyarankan, menggesa supaya usaha-usaha awalan dilakukan pada peringkat awalan, memandangkan juga gejala buli siber yang mungkin tidak berleluasa tetapi masih serius, dan kita tidak boleh pandang ringan ataupun menganggap bahawa gejala buli siber ini ialah isu yang berlainan. Sebaliknya semua isu-isu ini terikat dan mempunyai impak kelangsungan terhadap peranan TikTok terutama sekali. Baik, Naim, bagaimana? Terima kasih. Ini soalan kegemaran saya untuk hari ini. Saya setuju bahawa semak fakta dan label amaran adalah lebih efektif daripada menurunkan kandungan. Hujah saya adalah kerana menurunkan kandungan tanpa melalui perbicaraan mahkamah adalah pelanggaran hak kebebasan bersuara. Dan hak kebebasan bersuara adalah termaktub di dalam Perlembagaan Malaysia, undang-undang tertinggi di dalam negara ini dan perlu dihormati oleh semua pihak, sama ada pengamal media sosial, syarikat media sosial ataupun kerajaan. Dan saya sendiri adalah mangsa kepada pencabulan hak kebebasan bersuara ini. Lebih daripada 100 video saya telah diturunkan, 7 akaun TikTok saya telah disekat daripada tontonan rakyat Malaysia. Dan saya juga telah berbincang dengan pihak guaman dan telah mengambil tindakan untuk menyaman kerajaan. Kerana saya sedar bahawa penurunan kandungan-kandungan saya tanpa melalui proses perbicaraan adalah melanggar hak kebebasan saya untuk bersuara. Melainkan kerajaan boleh buktikan saya telah melanggar mana-mana undang-undang di dalam negara ini, mereka tidak wajar dan tidak mempunyai kuasa untuk menurunkan mana-mana kandungan yang telah dimuat naik oleh saya. Berkenaan dengan semak fakta dan label amaran ni, saya setuju lebih efektif, tetapi if siapa yang akan tentukan apakah fakta dan apakah tidak? Kita nak bagi kuasa itu kepada kerajaan, sangat mudah untuk dimanipulasikan.
sangat mudah untuk kerajaan mengambil tindakan untuk menyekat hak kebebasan bersuara, untuk letak fakta ini tidak benar, fakta ini tidak benar, 1MDB tidak benar, 2.6 billion tidak benar. Mana-mana isu yang besar di dalam negara ini, jika ianya tidak berpihak kepada kerajaan, mereka akan kata tidak benar. Dan itu adalah kekhawatiran terbesar saya berkenaan dengan isu ini. Baik, Naim, menarik. Reserve your point untuk bincang sekejap lagi. Baik, Zaim bagaimana? Jadi saya sebenarnya tak setuju dengan dua-dua lah. Saya tak rasa both menurunkan kandungan dengan semak label apa semua tu cukup efektif dan juga reliable. Tentang penurunan kandungan, saya memang tak setujulah dengan penurunan kandungan. Bukan kerana dia melanggar hak asasi, tapi simply kerana setiap kerajaan, they can have the power untuk abuse them and manipulate the perundangan. Seperti mana yang Akta Sultan lah. Jadi tak kisahlah kerajaan Madani ke, kerajaan keluarga Malaysia ke, kerajaan Abah ke, kita simply tak nak abuse of power berlaku dalam kerajaan. Kerana dia akan mengganggu rakyat dan dia akan mengganggu pendemokrasian yang berlaku. Pertama. Kedua, dari sudut semak, label dan sebagainya, ini saya lebih khawatir tentang adakah dia cukup reliable. Sebab saya pernah tengok satu inisiatif lah daripada Bernama tentang biar betul semak fakta apa semua. Satu inisiatif yang sangat bagus. Saya follow dan saya sentiasa follow up dengan isu yang mereka bangkitkan, bezakan antara betul dan juga salah. Tapi simply kita kena tanya berapa ramai orang yang nak tengok benda tu, yang nak terima benda tu, dan adakah dia cukup efektif untuk menangkis isu ni daripada peringkat awal. Sebab itu saya setuju dengan saudara Siraj. Benda ni bermula daripada pendidikan dan juga pembudayaan. Kita kena ada tanggungjawab daripada kendiri sebelum konten itu dikeluarkan. Macam mana kita nak nilai konten tu boleh, betul, salah, tidak dan sebagainya. Sebab simply ada juga situation benda tu memang ternyata dah salah. Tapi sebab kita ada pentaksub dalam politik, walanun lah, walaun lah dan macam-macam jenis label, mereka diberikan fakta yang terpampang pun tidak akan terima. Inilah seperti yang kita cakap sebelum tadi, ada isu echo chamber dan sebagainya. Meaning to say, kalau kita implement these two sekalipun, maybe at one point dia bolehlah untuk tangkis sikit-sikit. Tapi dia sikit-sikit je lah, ala kadar je. Kalau kita nak tackle this issue to the root, to the stem semua, kita kena bermula dengan pendidikan, kena bermula daripada kendiri. Mereka yang ada kuasa untuk influence the people sebagai politik, kerajaan apa semua, they need to have the tanggungjawab, accountability untuk semak dulu apa yang aku cakap ni beri kesan tak kepada masyarakat di luar sana. Kalau daripada situ bermula ada mindset macam tu, barulah kita boleh create satu fenomena ataupun satu pewacanaan politik yang lebih sihat dalam kalangan masyarakat kita. Baik, berkenaan dengan persoalan kita ini, kerana kita melihat kalau masalah tadi timbulkan mengenai aplikasi X yang meletakkan informasi di kandungan mereka itu untuk memberi pengesahan tentang satu maklumat. Namun Naim juga menimbulkan tentang siapakah yang akan mengesahkan yang benar ataupun tidak benar, dan ini menimbulkan autoriti yang bagaimana untuk menentukan perkara ini. Mungkin saya boleh buka floor untuk perbincangan mengenai hal ini. Siapa yang nak mulakan, boleh? Saya berpendapat dalam konteks palsu ataupun benar. Sebenarnya Suruhanjaya Komunikasi Multimedia adalah suruhanjaya yang paling bersesuaian untuk mengesahkan. Dan Suruhanjaya Komunikasi Multimedia bukan badan pengelola jenayah. Dia adalah badan yang mengelola soal komunikasi negara. Dia mengelola soal infrastruktur komunikasi dalam negara. Sebab tu hari ini kecelaruan berlaku, orang ingat MCMC ni tempat nak handle bab jenayah dalam dunia internet. Tak. MCMC mengelola soal komunikasi tadi, dan akta yang pernah diwujudkan soal akta berita anti berita tidak benar kan, sepanjang ayat dia tu meletakkan MCMC sebagai pemegang punca kuasa. Kalau tengok konteks politik, bagi saya dalam isu kepenggunaan media sosial tentang maklumat palsu dan benar ni, sebenarnya majoriti berlaku di orang-orang kebanyakan. Kelompok politik minoriti, cuma flash dia terlalu besar, terlalu ruangan dia mendapat perhatian ramai. Tapi kalau pergi kepada kelompok rakyat marahan ni, macam di Persatuan Pengguna Cyber, kami berdepan kes setiap hari orang diperlakukan bully cyber sebagai contoh. Setiap hari kami dapat laporan. Malam tadi 1 pagi pun saya dapat WhatsApp minta tolong, orang buat fake account dia, and then dia cerita tentang laki bini dan sebagainya. This all rakyat yang perlukan pembelaan yang jumlahnya sangat ramai. Sudah pasti keperluan akta sebegini perlu ada untuk membela masyarakat. Adakah akta ini hanya mikir soal orang politik? Saya tak bersetuju. Sebab yang kita kena bela adalah rakyat. Orang politik menyediakan polisi untuk rakyat. Bukan politik yang kita digunakan pula sebab pembangkang takut dengan akta salah guna. Soal salah guna itu boleh dibahaskan, tapi yang penting prioritinya adalah selesaikan masalah rakyat dulu.
Rakyat perlu diselesaikan dan masyarakat ni masyarakat yang masalahnya ada masalah yang semakin mengakar dan menjadi budaya dalam rakyat Malaysia ni. Dia suka jadi palatau, dia sebar je maklumat. Dia rasa dia tahu, dia komen. And then dia rasa dia pergi justify ataupun menghujahkan pada orang lain. Sedangkan tidak ada sumber sandaran. Penggunaan media sosial ni bukan hanya sekadar tingkatan 5, tingkatan 4. Budak bawah darjah 1 pun menggunakan media sosial. Jadi bayangkan kandungan-kandungan ini secara tak langsung membentuk pemikiran yang sonsang kepada generasi jauh lebih muda. Sebab tu penting ada satu sepatutnya kelolaan soal maklumat palsu dan benar ini. Itu pandangan daripada pihak. Mungkin saya setuju, tapi ada satu perkara saya ada pendapat lain. Saya rasa mungkin kita kena berubah sedikit pandangan kita terhadap penggunaan perundangan. Right? Masalah sekarang kita ada terlalu banyak undang-undang dah. Ya, kalau kita lihat Akta Komunikasi dan Multimedia sudah ada, right? In fact section 233 dah ada perkataan false dia. Right? So sudah ada. Akta hasutan ada. Kanun keseksaan section 504, 505 semua ada, right? Masalah dia sekarang, siapa yang tentukan apa yang benar, apa yang palsu? Kita ada satu trust deficit bila kita berdepan dengan kerajaan kita. Tidak kira kerajaan mana, sekarang kita kurang percaya. So kita tidak boleh mengharapkan yang kerajaan yang akan menentukan apa yang benar, apa yang palsu. Tapi sebaliknya, memang tanggungjawab kerajaan untuk menyediakan struktur atau infrastruktur yang tertentu yang dapat menjaga kepentingan masyarakat, right? So apakah infrastruktur yang kita boleh lihat? Kita mungkin kena berfikir, boleh tak kita lihat penubuhan multi-stakeholder self-regulatory council, right? Di mana semua pihak-pihak yang ada investment dalam isu itu, termasuk social media, right, pengguna, representative of pengguna-pengguna, mungkin civil society organisation duduk bersama, fikirkan apakah konten code yang kita nak. Sekarang memang content forum sudah ada content code kan, tapi fikir adakah content code yang kita ada ni boleh dibaik pulihkan, right? Tapi yang kena buat tu bukan kerajaan. Kerajaan sediakan satu proses, right, membawa stakeholder lain untuk membuat dia, right? I think semalam ke 2 hari yang lalu YB Menteri Komunikasi kan ada sebut akan tetapkan satu jawatan kuasa untuk menangani isu cyberbullying, right? Soalan dia sekarang bukan kerajaan nak bentuk ni, tapi siapa akan duduk dalam jawatan kuasa ni? Okey, adakah semuanya ahli wakil-wakil kerajaan atau adakah cukup wakil-wakil dari stakeholder yang lain? Termasuk pembangkang. Ya, exactly. Pembangkang. Dan apakah proses pelantikan juga transparent? Tak, jarang. Right? Masa kita ada Akta Anti Fake News Act, right? Even masa pilihan raya ke-15 tu, kerajaan memang sudah ada satu, I think, jawatan kuasa untuk menilai konten-konten sama ada fake ke benar. Tapi semua ahli kerajaan. So, ia akan menjadikan hanya kerajaan yang menentukan apa yang benar dan palsu. Okay? So, kita kena berfikir apakah proses-proses mekanisme lain selain daripada perundangan dan juga selain daripada memberi kuasa mutlak kepada kerajaan. So kena fikir model-model lain lah. Baik, kenyataan seterusnya adalah mengenai perundangan. Bagaimana, adakah undang-undang kerajaan yang lebih ketat di sosial media sangat mendesak untuk melindungi remaja, specifically remaja daripada kandungan berisiko? Siapa yang setuju, sila angkat tangan. Baik, okey, kita mulakan dengan yang bersetuju dahulu. Baik, tapi kita mulakan daripada Zaim. Okey, boleh kongsi. Jadi saya nampak begini, undang-undang kerajaan sangat penting dan dia je sebenarnya a source of power untuk melaksanakan sesuatu. Kenapa kita mengharapkan kerajaan yang do something? Sebab kita tak boleh nak membiarkan entiti lain yang buat kerja mereka. Contoh, kalau ada isu, if we let the people do it, dia akan jadi anarki.
Tetapi kerajaan tidak sewenang-wenangnya boleh untuk membuat undang-undang itu ikut suka mereka. They need to have the public participation daripada NGO, daripada pressure group, daripada civil society, daripada rakyat terbiasa, rakyat terbanyak, and also daripada pembangkang. You need to, seperti mana saudari Washla pernah cakap, you need to have the multi-stakeholder punya majlis untuk mengenakan undang-undang. Kerana untuk settle isu-isu yang berkenaan sebegini, betul kita memerlukan pendidikan, tapi we are now talking about realistically, bila ada benda tu sekarang, apa je caranya? You need to settle issue yang currently menggunakan undang-undang, dan kerajaan saja yang have the power untuk ensure benda tindakan ni boleh dikenakan dalam masa 1 hari. Pendidikan will take a lot of jenis, but undang-undang yang ketat dengan kuasa kerajaan yang lebih centralized dan juga lebih kuat, ada public participation, you can ensure yang remaja ini tak terlibat dengan kandungan-kandungan yang boleh merosakkan minda mereka, merosakkan identiti mereka, dan yang paling besar, memberi kesan kepada masyarakat kita, memecah belahkan, menyebarkan kebencian. So kerajaan je yang have the power of the legal dan punca kuasa untuk bantu settle this issue. Baik. Di sini tadi semua tidak mengangkat tangan, maknanya tidak bersetuju. Kita mulakan dengan Naim. Terima kasih. Saya setuju dengan kebanyakan daripada fakta yang dikeluarkan oleh saudara Zaim berkenaan dengan betapa pentingnya undang-undang di dalam negara sebagai sebuah negara yang berdaulat. Tetapi masalah yang kita ada sekarang adalah terdapat trust deficit yang terlalu tinggi terhadap kerajaan. Jadi kita tidak mahu kerajaan yang sudah undang-undang ini kuasa, kerajaan ini sudah ada kuasa-kuasa yang lapuk pun, kuasa-kuasa yang lapuk tu boleh digunakan untuk mensenyapkan, mendiamkan orang-orang yang kritikal terhadap kerajaan. Masalahnya bukan sama ada kita perlu ada undang-undang baru ataupun tidak yang lebih baik, kita mungkin perlu. Tetapi masalahnya, adakah undang-undang itu dapat menyelesaikan masalah itu tanpa mencipta masalah-masalah baru ataupun mengamplikasikan masalah-masalah lama? Exactly. Saudara Jason? Bagi saya, secara terperincinya ialah kedua-dua pendekatan kawal selia dan juga penglibatan atau pencampur tangan kerajaan. Jadi kerajaan mempunyai fungsi tersendiri dan industri media, industri social media mempunyai peranan mereka masing-masing. Tetapi pada masa yang sama kita perlukan satu kerangka ataupun framework yang disebut oleh saudari Washla. Dan kerangka ini ialah infrastruktur undang-undang, infrastruktur perundangan dan polisi, ya, yang membolehkan ruang untuk kebebasan bersuara, tetapi dalam keadaan yang terkawal. So bagi saya pelaksanaan polisi itu perlu diubah suai mengikut keadaan dan pada masa yang sama merujuk kepada pandangan semua pemegang taruh. Jadi kerajaan juga perlu dalam setiap masa mengadakan libat urus dengan semua pemegang taruh. Saya boleh faham apa yang dimasukkan oleh Jason, Zaim semua berkenaan dengan perkara ini, tapi saya berpandangan bahawa the cons outweigh the pros. Sebab bila kita katakan lindungi remaja daripada kandungan berisiko, that begs the question, siapa yang akan tentukan apa itu kandungan berisiko? Dan sebagai contoh, jika Naim dia membawa kritikan kepada kerajaan, kritikan yang valid, yang wajar, dan kerajaan memperkatakan bahawa kandungan beliau adalah berisiko di platform TikTok untuk para remaja. Jadi mereka mengambil keputusan untuk tarik balik lesen ataupun memblok TikTok di Malaysia. Bila kita tambah regulation, dia berpotensi seperti mana saya katakan tadi, seperti apa-apa undang-undang di negara ini untuk disalahgunakan. Dan bila ada undang-undang regulation yang ketat ini, kerajaan sedia ada, tak kisahlah Pakatan Harapan, Barisan Nasional, Perikatan Nasional, mereka boleh menggunakannya untuk menutup pengkritik kerajaan. Kenapa penting soal membentuk tata kelola yang baik dalam penggunaan media sosial ni? Sebab media sosial ni adalah tempat di mana maklumat disebarkan. Maklumat yang diterima membentuk sikap, perangai kita. Dan sikap ini juga membentuk budaya. Untuk sesebuah negara bangsa itu sendiri, nak menetapkan satu budaya, dia bukanlah mudah. Dan kalau disruption of this, our nature of budaya, contohnya ada Cina, India dan Melayu, ada kesamaan kita dari sudut kemurahan hati, itu memang terkenal dengan orang Malaysia.
Tapi kalau di dalam platform itu, media sosial itu akhirnya menghakis budaya dan menjadi satu budaya norm baru, nak betulkan balik kemudian hari bukan senang. That's why on hari ni, siapa yang duduk dalam zona pembuat polisi kena mikirkan soalan itu melindungi negara kita dan tengok di negara-negara besar lain. China sebagai contoh sangat particular tentang soal penerimaan maklumat pada rakyat negara dia. Kalau apa yang diamalkan di Malaysia, diamalkan di China, saya yakin pergolakan berlaku teruk di China. Sebab mereka negara komunisme, membuat satu single direct communication. Kita ada imbalan soal demokrasi. Demokrasi itu indirect sebenarnya, kalau di-applykan dalam platform media sosial, indirectly membunuh pemikiran anak muda. Dan hanya kalau sekadar membunuh pemikiran, tak apa lagi. Dia membunuh budaya. Pembunuhan budaya ini berlaku dalam platform media sosial yang mana jelas. Kalau dirungkai semula, rujuk pada kajian-kajian yang dibuat peringkat IPT, saya banyak kenyataan hipotesis yang didokong. Dan keburukan itu juga tahap meruntuhkan sebuah kerajaan di dalam platform media sosial. That's why penting kerajaan membentuk satu tata kelola yang baik melalui undang-undang, kerana ada undang-undang yang lama telah pun lapuk. Contohnya Akta Jenayah Komputer, lapuk sangat. Dibuat hanya soal penggodam. Hari ini konteks keselamatan cyber luas kerana penggunaan ni di peringkat individu. Jadi perlu ada Akta Keselamatan Cyber. Dalam isu Akta Komunikasi Multimedia tahun 1998. Beza konteks komunikasi kita tahun 1998 hingga ke hari ini tahun 2004. Tak pernah ada imajinasi duit tahun 1998 bahawa akan ada disruption di dalam komunikasi di dalam platform media sosial. Baik, Saudari Waslah. I think saya ada dua isu. Satu, saya agree dengan dua-dua panelis di sini. Perundangan, kita sudah ada banyak sangat perundangan sudah sedia ada, right? In fact, kebanyakan undang-undang yang ada ni semakin lama semakin dijadikan alat politik, right? Untuk to control dan kawal dissent, right? Dan juga satu, bukan saja cara mereka politicize and weaponize undang-undang ni, tapi kalau kita lihat substance of perundangan dia, banyak masalah. So isu dia sekarang dia terlalu luas. Right? Dan kalau kita lihat track record kerajaan kita, tidak kira kerajaan mana dalam the last 20-30 years, kita tahu kebanyakan undang-undang yang akan dibuat is to protect them, not to protect the public, orang awam, right? The second reason ialah bila kita ada perundangan, it's about a punitive measure that is after the fact, bila kemudaratan sudah berlaku. So balik kepada isu yang dibawa oleh Siraj tadi, bukan tak perlu ambil action selepas ia berlaku. Apa yang perlu kita buat sebelum ia berlaku. I think kalau kita nak lihat bajet kerajaan, saya lebih suka bajet kerajaan di merangkumi aktiviti atau proses atau structure di mana boleh memupuk kesedaran lebih tinggi, mendidik, dan perlukan bukan saja digital literacy tapi pemahaman tentang digital security, right? So invest lebih di sana, right? Tak perlu, because punitive you akan ambil, how many people can you actually charge? Berapa ramai? Can you charge thousands and millions of people yang sudah ikut herd mentality, kata-kata ucapan kebencian atau cyberbullying? Right? But you can prevent this kalau kita ada pendidikan yang lebih mendalam. Pendidikan adalah benda yang asas kepada semua benda tentang manusia. Maksudlah kita sebagai rakyat Malaysia. Tetapi kalau tengok pada susunan pendidikan tentang internet itself, dia tidak ada satu pendidikan yang rasmi. Kita tengok soal penggunaan analogi, perbandingan, kepenggunaan jalan raya. Kita adanya sistem pendidikan sekolah mandu. Adanya akta pengangkutan jalan yang diguna pakai bukan hanya soal kita nak ambil lesen. Bahkan kenderaan yang nak diimport masuk ke Malaysia, kali pertama untuk diuji adalah pegawai JPJ sendiri pergi ke kilang. Jadi proses kepenggunaan itu jadi cantik dan tata kelolanya sangat baik. Ada perubahan teknologi pada EV dan sebagainya disandar dan diolah mengikut undang yang sama. Tetapi bila lihat pada kepenggunaan cyber, kepenggunaan digital ini, masih jauh ke belakang soal anak-anak di sekolah rendah bahkan tadika yang dah pun menggunakan peranti tapi tidak diberikan asas pendidikan digital. Kalau di Persatuan kami kerap menyatakan pendidikan ini tapi tidak didengari oleh pihak kerajaan.
di Kementerian Pendidikan sebagai contoh, mungkin mereka rasa bebanan. Tapi kalau ini tidak dipandang serius, dia jadi imbalan kepada hanya politik atau yang mereka duduk kerajaan mencari undang-undang yang dapat melindungi mereka lebih daripada untuk melindungi masyarakat. Dan it comes in that pendidikan tu memang sangat wajib. Saya setuju, memang kita kena gunakan kita punya kuasa, kepakaran dan juga bajet untuk pendidikan. Cuma seperti mana part of legal maxim adalah tujuan kita mengenakan perundangan tu adalah dengan tujuan bukan menghukum atau untuk mencederakan, tapi hukum untuk membawa kesedaran. Saya beri contoh tentang isu yang pembuli cyber Asia tu. Kita marah apabila akta yang digunakan tu, seingat saya kanun kesiasaan dia hanya perlu untuk dibayar RM100 je untuk satu kesalahan yang menyebabkan kematian seseorang individu. Akta kesalahan kecil tu kan. Jadi benda ni yang kita nampak perlu juga perundangan untuk memastikan if you do this akan ada consequences yang sangat berat. Kerana kalau tiada, contoh macam isu bully cyber tu, maka dia akan set precedence. Kalau orang nak bully cyber, apa-apa jadi, kau kena bayar 100 je, tak risau pun. Nanti kau keluar, kau bangga je lah, tak payah malu. Ini juga yang memberi satu bentuk perkara yang betul. Kita memang akan kenakan mereka dengan pendidikan, kita akan bantu mereka untuk asah kesedaran sivik dan sebagainya. Tapi, nak tak nak, dalam setandan pisang yang cantik tu memang ada yang buruk. So, how to tackle yang buruk ni, yang basi, yang busuk ni, kena ada juga perundangan yang sangat ketat lah orang kata. Kita tak kata autokratik, tapi ketat to the point yang bila dikenakan hukuman tu, dia akan memberikan kesedaran yang cukup untuk bantu kau sedar apa yang kau buat ni salah, apa yang kau buat ni kau kena ubah diri kau. Kalau setakat bayar RM100, isu seperti Asia tu dia akan berlaku dan berlarutan lagi. I think generally kalau kita lihat perundangan sebagai satu form of deterrent, saya rasa kalau kita lihat research kan, I don't think it has ever worked as a form of deterrent. Kita tengok Akta Dada juga kan, tak pernah. So I would always, untuk saya perundangan amat penting untuk kepentingan awam. So kalau I will push for Akta Maklumat, hak maklumat, right? Because it's about kepentingan awam. Tapi kalau undang-undang yang menyekat, right, kebebasan kita perlu meneliti apakah tahap kemudaratannya. The issue di sini, kalau kita ambil kes Asia saja kan, first kita blame the cyberbullies, right? Lepas tu kita blame social media platform. Tapi ada banyak aktor di sini, right? Asia sehari, 2 hari sebelum dia membunuh diri telah membuat laporan polis. So walaupun kita ada perundangan, apakah tindakan-tindakan yang diambil sebelum the harm is felt, right? So ada banyak actors. So I think for me regulation is penting. Tapi regulation bukan saja dari menerusi cara perundangan. So regulation maybe through self-regulation di mana kita ada say social media council. Right? Even dari segi media juga kan, it's not just gunakan perundangan, right? Tapi membentuk media council, which is sebab mesti ada, bukan saja saya crack the whip, saya salahkan semua, right? Tapi kita juga ingin social media platform ni to take on a role, a responsible role. Sebab masalah dia content moderation juga. Mereka tak letak cukup resources. Mereka masih rely on AI atau the bots yang mungkin tidak faham bahasa-bahasa kita, right? Dan bahasa Melayu, bila saya memulakan monitoring of social media, saya mendapat tahu bahasa Melayu ni bukan satu. Sebab bahasa Melayu ni dari on social media ada pelbagai cara mereka boleh membentuk kata-kata baru, ucapan-ucapan baru, right? So there's many responsibilities, yeah. And just kalau kita terus pergi kepada perundangan, it's not going to solve the problem. Baik, akhirnya kita sudah menuju ke perbincangan terakhir kali ini. Saya hanya ingin bertanya kepada panelis kita yang bijaksana pada hari ini, adakah perbincangan hari ini mengubah mana-mana pemikiran atau perspektif anda? Baik, kita mulakan dengan Zaim. Ya, betul. Banyak perkara yang berubah lah dari sudut saya, cara saya fikir. Contohnya tentang isu pendidikan, tentang isu kesedaran dan juga bagaimana kita melihat lensa media ini bukan hanya dari kacamata punitif ataupun memberi hukuman, tetapi kacamata yang lebih luas. Ada rasa yang lebih empati, compassionate dengan isu semasa. Jadi yes, dia membuka minda saya dan membantu saya untuk memahami isu ini dengan cara yang lebih bagus dan juga tuntas lah.
Saudara Jason, bagaimana? Pada asasnya, secara amnya, secara tunjangnya, pandangan saya tidak berubah, tetapi diperkayakan dan ditambah baik, dan juga memberikan kesedaran kepada saya bahawa intervensi kerajaan walaupun perlu, tetapi bukan hanya satu-satu kaedah ataupun caranya, tetapi juga pendidikan dan pembudayaan itu sangat pentinglah. Kerana untuk mengubah sikap amalan tu memang memerlukan pendidikan dan pembudayaan. Saudara Siraj? Basically masih dalam naratif yang sama. Saya banyak menekan soal pendidikan dan saya banyak menerima input-input baru juga. Macam pandangan soal akta, Pak Islam tadi cakap stand firm on against. Kalau saya cadangkan di peringkat persatuan mencadangkan undang-undang baru, ada bangkangan soal tak perlu guna undang-undang lama. Tapi soal pendidikan ni nampaknya mengukuhkan pendirian dan pandangan daripada pihak Persatuan Pengguna Cyber. Jadi kalau ke depan ni kami mendesak ke tahap Kementerian Pendidikan supaya lebih serius mengambil usaha meletakkan pendidikan kepenggunaan digital itu di peringkat terendah dalam sistem pendidikan negara, ia berasas dan ada pemikiran yang sama dalam pelbagai kelompok. Saya seperti rakan-rakan yang lain juga, bukannya mengubah pendapat saya, tapi memang mendalami pendapat saya. I think bila kita buat perbincangan tentang kepentingannya pendidikan, tapi saya rasa it has to be maybe satu lagi session, apa pendidikan yang kita bincangkan di sini. Betul. Berasaskan apa? Berasaskan hak asasi kita. So there's a lot more saya rasa dari perbincangan ni yang kita perlu teruskan lagi. Pendidikan kepenggunaan sosial media. Yeah. It's not just tentang digital literacy, sebab kita apa yang kita sedang fight sekarang ni lebih besar. Satu, big tech kita. Big tech yang sediakan platform tapi tanggungjawab dia dikurangkan. Right? Sebab memang kalau you satu business, you berikan satu servis, you perlu pastikan servis tu kurang kemudaratan. Tapi kalau kita tengok social media, walaupun mereka ada community standards, right? Walaupun mereka ada content moderation, walaupun mereka ada reporting channel, tapi masih kurang berkesan. Right? So saya rasa lebih banyak lagi, even pendidikan, isu dia bukan saja saya tak tahu macam mana jaga diri saya on social media, atau saya tidak tahu apa saya harus dan tidak harus bincang. Isu dia ialah sistemik lagi. Kenapa saya boleh adakan ungkapan kata-kata benci? Sebab dari segi pendidikan saya sekarang, kita promote racism. Right? Kita promote homofobia, kita promote xenofobia, right? Kita tak bincang tentang hak asasi manusia dari sekolah. So banyak lagi secara pendidikan kita betul-betul kena mencabar lagi. Ya, Saudara Abkari bagaimana? Bagi saya, macam pada selain katalah, pandangan saya tak berubah, tapi saya mendalami dan memahamilah perspektif-perspektif pelbagai yang daripada panelis kita. Dan bagi saya dalam soal inilah berkenaan isu kita yang utama, iaitu social media regulation, lebih lagi TikTok lah oleh pihak kerajaan, saya masih tak bersetuju kerana bagi saya ia masih lagi merupakan, boleh dijadikan satu alat untuk kerajaan mengawal naratif, untuk mengawal rakyatnya. Dan cadangan saya lah kepada pihak kerajaan, daripada try hard untuk regulate social media, apa kata introduce Akta Keharmonian Nasional ataupun National Harmony Act, dan di mana akta itu sangat spesifik. Dia tak boleh vague seperti Akta Komunikasi dan Multimedia, seperti Akta Sultan. Dia perlulah spesifik tentang apa yang merupakan harmoni nasional, apa tindakan yang mengacau harmoni nasional. Dan kalau nak sertakan sekali dengan cyberbullying pun mungkin boleh. Dan bagi saya, bila kita ada akta tersebut, dia bukan saja lebih baik untuk rakyat di social media, tetapi dia lebih baik kepada rakyat as a general, as a whole, di dalam dan di luar talian. Jadi bila kita ada akta tersebut dikapalkan lagi dengan pendidikan, seperti mana yang panelis lain semua berkatakan, keutamaan haruslah diberikan kepada pendidikan. Bila ditambah dengan akta ini, insya-Allah saya berharap bahawa negara kita tak adalah menjadi keadaan di mana toksik, betul? Toksik, di mana ada influencer yang terbunuh diri disebabkan apa yang berlaku di social media. Dan hopefully
negara kita akan bertambah maju. Kerana bagi saya kekuatan negara kita ni bukanlah kepada resource ke apa, tapi kepada rakyatnya yang berbagai kaum. Naim, bagaimana? Bagi saya ingin tegaskan lagi, media sosial ini tidak baik atau tidak jahat. Undang-undang tidak baik ataupun tidak jahat. Dia cuma sama ada disalahgunakan ataupun tidak. Dan itu sebenarnya yang perlu dikawal. Tetapi kalau kita naik ke atas tu lagi, kawalan ini, kalau kawalan terlalu ketat, mungkin juga akan disalahguna. Kalau terlalu loose, terlalu longgar juga, mungkin akan disalahguna. Jadi cara approach yang terbaik mungkinlah untuk seimbang dan untuk memastikan bahawa ada check dan balance, ada semak imbang untuk semua tindak tanduk kerajaan ataupun syarikat-syarikat gergasi media sosial. Saya setuju syarikat-syarikat gergasi media sosial ini perlu berbuat lebih banyak untuk memastikan platform mereka selamat. Tetapi saya juga setuju bahawa jika kerajaan diberi kuasa takluk kepada mereka, itu mungkin akan disalahgunakan. Jadi ini adalah satu isu yang mempunyai pelbagai dimensi. Ya, betul. Baik. Terima kasih di atas pandangan yang bernas yang kalian semua kongsikan pada program hari ini. Nampaknya masa mencuri kita. Maka berakhirlah sudah diskusi lapang dada kita pada hari ini. Jangan lupa untuk like dan kongsi program kami ini. Anda juga boleh langgani atau menderma kepada Malaysia Kini agar kami dapat meneruskan kewartawanan yang berkualiti. Terima kasih sekali lagi kepada panelis yang sudi bersama kami. Sekian sahaja Lapang Dada untuk episod hari ini. Teruskan lapang dada, bukakan minda. Saya Saif Akmal. Salam hormat.